Habis. Peter. Habis. Habis kita tu. Habis. Bumbuk tumbang. Binara bintang. Habis. Tumpat. Habis. Kejadian sempat direkam. Ada orang kat dalam kereta. Allahu akbar. Kena baby, kena baby. Ya Allah, ya Tuhan ku. Jantan tolong, macam mana nak tolong? Oh my god. Allahu akbar. Kena baby. Lepas hujan. Bintang. Depan kampung bohong.